So before we proceed on continuing chloroplast structure and functions, I'm going to discuss your work that I give you. Okay, I'm going to discuss kalau siapa ada yang dah submit dia punya DNA pun, ingat tak saya ada assign DNA punya worksheet? Ada kan? Okay. Ada yang dah assign, ada yang belum. Okay, so saya ada ambil satu sampel worksheet untuk kita discuss. Sementara tu awak boleh tanda awak punya jawapan. Okay, and also I'm going to discuss prokaryotic and eukaryotic cell. Okay, the worksheet that I give you. Okay, I think yesterday or last 2 days, saya dah assign prokaryotic and eukaryotic cell. And then ada yang dah submit, so saya akan discuss juga. Okay, so saya akan discuss benda dua tu lah. So get ready with your DNA punya worksheet and also prokaryotic and eukaryotic cell. Okay, I'm going to share my screen. Okay, nampak clear ke? Yeah. Nampak boleh ke? Alright, okay. So nampak besar, nak saya besarkan lagi ke macam mana? Tak payah nampak dah. Okay. So this is one of the example. Okay, one of the example work that one of your classmates submitted to me. Okay, so this is DNA and RNA molecule. So siapa yang dah buat, dah ada dekat ni lah, kat masing-masing punya on desktop ataupun yang ada hard copy, so boleh tanda. Okay, so this is DNA and RNA molecules. So kita tengok identify molecule P. Okay, identify molecule P, Q. Okay, identify molecule P, Q and R. Sekejap kita ambil color merah. Okay, identify molecule P. Okay, mana P? Okay, P, Q and R. Okay, P, Q and R. Okay, kalau kita tengok kat sini, P tu, okay, kawan awak jawab ni adalah cytosine. Okay, cytosine. Salah. Kenapa salah? Salah. Kenapa salah? Boleh bagi tahu saya tak kenapa salah? Ke tak tahu kenapa salah? Tahu je. Tak tahu. Tahu. Okey. Tahu. Daniel, kenapa Daniel? P tu ni sekejap. Ya, aku saya salah juga apa tu label. Sekejap. Awak jawab apa Daniel? Saya buat molekul P tu saya buat nitrogenous base. Yes, that is the answer. Sepatutnya P ni adalah nitrogenous base. Okay, sebab kalau awak tulis cytosine macam mana awak tahu tu cytosine? Dia ada tulis ke base apa? Sini dia tulis G ke? Tak kan? So kita tak tahu, dia tak bagi base apa. So kita tak boleh cakap itu adalah, awak tak boleh namakan base tu sebagai cytosine. Make it general, nitrogenous base. So the answer is nitrogenous base. Okay, so untuk Q, molekul Q ni, kalau kita tengok molekul Q, okay, molekul Q adalah pentosugar. Kan, pentosugar. Ada tak siapa jawab pentosugar? Q adalah pentosugar. Okay, kalau molekul Q awak jawab pentosugar, salah. Kenapa salah? Sebab dia DNA sebab dia betul. Betul, dia adalah DNA. Pentosugar ada dua. Ada pentose, ada deoxyribose. So jawapan yang tepat adalah deoxyribose. So molekul R adalah phosphate group. So kat sini dia dapat 2 markah saja. Okay, dia dapat 2 saja. Allah. Madam, Q boleh deoxyribose sugar tak? Deoxyribose sugar. Deoxyribose sugar boleh. Okay, boleh. Okay, name the basic unit of DNA, nucleic acid. Betul. Pandai. Okay, dia tanya basic unit ni refer kepada monomer. So basic unit adalah nucleic acid. Okay,
Identify the following. Bond 1. So ini adalah bond 1. Okay, yang ni adalah strand. Sini. Sini adalah bond 1, sini adalah bond 2. So dia tanya, soalan tanya identify bond 1. So bond 1 is phosphodiester bond, bond 2 hydrogen bond. Okay, phosphodiester bond is the backbone of DNA. Hydrogen bond is the bond that you can find between two bases. Right? Okay. Next. Kat sini macam ramai orang confuse. Okay, kat sini. Sabar sikit. Okay. So, if the base sequence, okay, dia tanya, if the base sequence strand 1 is 5 prime, 3 AGTC 3 prime. What is the base sequence for strand 2? Okay, strand 2. DNA is anti-parallel. Kalau dekat sini dah 5 prime, dia punya partner kat sini kena 3 prime. Same goes for this one. Kalau kat sini dah 3 prime, partner dia kat sini kena 5 prime. Okay? Itu 3 prime, 5 prime tu is compulsory. Okay, you must write the 3 prime, the 5 prime. Okay, so GATC, tengok dia punya complementary basis lah. Kalau G, complementary basis adalah C. Kalau A, T. Kalau T, A. Kalau C, G. So jawapan dia ni betul. Okay, okay, jawapan dia ni betul. C, T, A, G. Okay, so kalau awak tak tulis C, awak tak tulis 3 prime, 5 prime, markah. Salah, jawapan tak tepat. Okay, give the importance of this macromolecule to living organism. Carry genetic information, very good, bagus. Ada jawapan lain untuk importance? Ada tak jawapan lain untuk importance? To give genetic information boleh ke? Medium. To give. Okay, boleh lah kalau setakat ni saya terima lah, tapi next time carry. Carry tu lebih tepat. Okay, carry. Okay, next, give two structural differences. Structural differences between DNA and RNA. So they ask you difference. So kalau awak tengok ni, cara dia jawab ni betul. Okay, dia comparekan dalam satu difference yang sama. Satu sentence yang sama. Okay, so dia punya difference, DNA pentosugar is deoxyribose, while RNA pentosugar is ribose. Betul. Pandai. Okay, next. DNA consists of double-stranded polynucleotide, while RNA consists of single-stranded. Even better, kat sini pun dia tulis polynucleotide. Okay, polynucleotide. Kat sini pun dia kena tulis polynucleotide. So tak boleh tulis polynucleotide dekat DNA saja. Tulis juga dekat RNA. So tapi saya bagi je lah satu markah. Okay, next time. DNA consists of double-stranded polynucleotide while RNA consists of single-stranded polynucleotide. Okay, polynucleotide tu kena tulis. Okay, ada tak difference yang lain? Ada tak difference yang lain? Cikgu boleh tulis tentang base kah cikgu? Base, okay, what is your answer? Bukan, saya tanya saja cikgu, saya belum buat lagi. You tak buat lagi, boleh. So kalau you nak buat nanti, macam mana you nak buat ayat sentence yang betul, Divan? DNA consists of complementary bases with cytosine, guanine, threonine, and adenine, while RNA consists of complementary bases of uracil, AUCG. AUCG. Boleh tulis short form ataupun kena tulis long form, cikgu? Okay, good question. First, tak perlu tulis complementary basis. Kalau complementary basis, you kena tulis A complement to U, G complement to C. Kena tulis macam tu. Okay? Oh, so tulis basis saja. Yes, basis for DNA is ATCG, while basis for RNA is AUCG. Itu saja. Okay, sebab RNA single stranded, dia tak complementary. Alright? So make it simple. Okay, Divan? Okay, lagi? Ada jawapan lain? Tak lagi jawapan lain? Tak ada Kita pasal basic form je boleh Basic form macam mana? DNA? Macam mana orang buat ayat? DNA have only one basic form while RNA have three basic form.
Okey. RNA, mRNA, rRNA. Okey. Cakap macam tu dapat 1 markah. Betul. Kalau awak stop dekat has 3 basic form, full stop. Tak ada markah. Awak kena state apa itu 3 basic form tu. Right? Pandai lagi? Ada tak? Ada jawapan yang awak dah buat nak tanya? Tak ada Madam, Yes, Afifah. Ya. kalau DNA is more stable than RNA because RNA is less stable. Well, alright. Okay. Betul. Tapi soalan ni 2 markah. Okay. Saya takut skema, dia bagi skema yang penting saja, point yang penting. So I think it's better for you to write important points. Okay? Oh, okay. Okay, tak salah tapi 2 markah. Bila 2 markah, cakap benda penting dulu. Alright. Okay, kalau tak ada kita pergi kepada prokaryotik. Teacher, for the first page question 2, Ya. name the basic unit of DNA. Can I write nucleotide? Are they the same thing? Sorry, name the basic unit, bukan nucleic acid, nucleotide. Sorry. Nucleotide. Betul, Jia betul. Lain tu mana? Ya Allah, buruknya tulisan. Tak naklah tulis menggunakan ni. Okey, lain. Nucleic acid, DNA dengan RNA besar. Basic unit tu adalah monomer. Monomer tu adalah nucleotide. Basic unit adalah yang paling simple. Siapa yang buat DNA dengan RNA ni diperbuat daripada apa? Nucleotide. Bukan nucleic acid. Nucleic acid tu adalah DNA, RNA. So salah. Okay, sorry salah tu. Nucleotide jawapan dia. Okay, thank you Jia. Nucleotide. Okay, nucleotide. Okay. Alright, next kita pergi pada prokaryotik, eukaryotic cell. Okay, kalau you tengok siapa ada worksheet yang dah siap, you boleh tengok. Tak siap lagi pun tak apa. Kita fahamkan dulu, nanti try buat on your own. Okay. Bila-bila dah siap nanti submit. Okay, bila-bila dah siap nanti submit. Alright. Figure 2 shows the structure of 2 types of cell. Cell A, cell B. Ya Allah, senang soalan. Kenapa saya bagi soalan macam ni? Senangnya. Okay, cell A adalah plant cell. Pandai. Cell A adalah plant cell. Cell B adalah animal cell. Ada yang salah ke? Ada kan? Okay, macam mana tahu plant cell, animal cell? Sebab plant cell ada cell wall. Animal cell tak ada cell wall. Tu obviously lah yang kita nampak. Plant cell, animal cell. Okay. Dan kita pergi kepada differences. Okay. So kalau awak tengok ni, kejap Okay, give three differences between, saya besarkan sikit lah. Okay, awak nampak. Big go. Okay, give 3 differences between this cell and prokaryotic cell. So eukaryotic, okay, first spelling salah It's not C, K. Right? Kita punya syllabus kita guna K, eukaryotic. Okay, KC ni adalah US UK je. Okay, US punya term, UK punya term. So kita guna K. Eukaryotic cells, 3 differences between, okay. Eukaryotic cells have membrane-bound organelle, while prokaryotic cells not have membrane-bound organelle. Betul. Dia differentiate dalam satu sentence. Pandai. Spelling je. Okay, tapi kita pejam mata je lah. Kita bagi betul. Okay, sebab ini soalan tutorial je kan. Bukannya exam PSPM. Ribosome in eukaryotic cell are larger, while ribosome in prokaryotic are smaller. Okay. Betul. Tapi for this part, even better if you write eukaryotic cell 80S. Kan? Kalau prokaryotic cell, okay, prokaryotic cell dia punya ni adalah 70S. Okay, 70S. Alright. Eukaryotic cell divides, okay, spelling lagi. Divides. D-I-V-I-D-E. Okay, eukaryotic. Okay, cell are divided through mitosis, meiosis, while prokaryotic cell are divided through binary fission. Okay, 1 markah. So dia dapat 3 markah kat sini. Okay. Ada lagi tak jawapan lain yang awak buat? Madam, jika saya tulis about true nucleus boleh tak? True nucleus boleh. Eukaryotic cell have true nucleus,
while prokaryotic cell do not have true nucleus. So kalau kat sini soalan dia cakap this cell and prokaryotic. So awak kena mention pasal prokaryotik dulu. Okay, macam ni. Dia cakap pasal prokaryotik dulu. Baru dia cakap pasal, dia cakap pasal eukaryotik dulu. Baru dia cakap pasal prokaryotik. Okay, macam itulah. Okay. Bila differentiate, make sure differentiate ikut mana yang soalan cakap. Kalau dah soalan cakap this cell and prokaryotik kena cakap later lah. Okay, bukan yang awal. Alright, tak apa. Ada satu lagi example nanti kita check. Madam, kalau cakap tentang cell wall boleh tak? Cell wall, ya. Kita tengok awak punya jawapan Bavisha. Okay. Alright, kita pergi tengok Bavisha punya jawapan. Lagi, wait. Okay. So, yang atas ni kita laju sikit lah sebab kita dah discuss kan plant cell, animal cell. Kita nak tengok cara, teknik menjawab ni. Okay, so Bavisha cakap eukaryotic cell has true nucleus while prokaryotic cell has no true nucleus. Okay, satu markah. Okay, eukaryotic cell have membrane bound organelle while prokaryotic cell has no membrane bound organelle. Okay, betul. Cell wall in eukaryotic cell are made up of cellulose in plant cell and chitin in fungi, while cell wall in prokaryotic cell are made up of peptidoglycan. Perfect. Okay, jawapan perfect. Sebab apa? Cell wall tu, okay, part yang cell wall ni, most of student dia tertinggal. Dia lupa nak cakap pasal chitin ni. Okay, lupa nak cakap pasal chitin. Ni. Okay, lupa nak cakap. Selalu dia stop pasal plant cell saja. So sini 3 markah lah. Okay, so kita tengok kepada, ada lagi nak tanya tak? Tak? Okay. Ya. Kalau Nabila. saya tak buat, kalau saya guna D-cells, boleh tak? D-cell, boleh. Kalau awak tak sure, tulis je D-cell. D-cell, apa dia, and prokaryotic cell, bla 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 bla. Macam tu. Okay. Okay, just nak cakap, bila soalan ada beberapa sampel yang saya dah check, tak adalah saya check, saya tanda, saya check tengok teknik awak menjawab. Ataupun saya check secara roughly, okay betul, tapi tak adalah saya tanda dengan pen merah kan. Okay, cara menjawab, kalau soalan 3, ya Allah silap, saya letak kat situ. Kalau soalan 3, give 3 differences, awak bagi 4, kita akan tengok 3 yang terawal saja. Kita tak akan pilih jawapan untuk awak. Okay? Alright? Sama juga kalau cakap list the structures. Okay, list 2 structures in prokaryotic cell. Okay, awak listkan sampai 5. Kita tengok 2 je. Okay, soalan nak 2, kita tengok 2 je. Okay, alright. So kita pergi kepada soalan seterusnya, iaitu soalan yang ni. Figure 2 shows a typical, so a typical cell structure. Okay, kita kecilkan sikit. Okay, soalan tanya, name the label organelles and state their functions. So, organelle A. Organelle A is rough ER, rough endoplasmic reticulum. Okay, rough endoplasmic reticulum. Okay, function, pack and transport protein synthesized by ribosome to Golgi body. Betul. Okay, betul. Next is Golgi body. Okay, ada yang tanya. How to differentiate Golgi body and smooth endoplasmic reticulum. How to differentiate? Anyone? How to differentiate? Golgi apparatus is not interconnected. Apa I? Golgi apparatus is not interconnected. It's not interconnected. Satu lagi, betul. Aiman? Aiman nak cakap tadi kan, Aiman? Ada ribosome. Afifah, yes. Siapa yang ada ribosome? RER. Saya cakap smooth ER. How to differentiate? Okay, Aiman nak cakap apa dia, Aiman? Aiman macam tu Aiman yang bukan Daniel. Aiman ke nama dia? Aiman ke? Muhammad A. Aiman lah. Macam ni kena siapa?
Muhammad A ni apa? Siapa ni? Amir, sorry Amir. Ya. Amir nak cakap apa dia Amir? Apa tadi? E dah kata dah. E? Oh E dah cakap dah, okay. Ah, Alright. Okay, so kalau Golgi Transport body, vesicle. transport vesicle, yes. Golgi body ni dia ada cisternae. Okay, dia ada cisternae. Hujung ni adalah cisternae. Membrane dia kita panggil dia sebagai cisternae. Cisternae ni lah yang akan pinch off and then dia akan form macam you cakap transport vesicle. Okay, so Golgi body function, Golgi body is organelle B, function modify. Okay, ingat MPSS saya cakap semalam. Bukan, hari Selasa. MPSS, okay, modify packaging, sort and shipping. Protein and lipid received from ER, betul. Organelle C. Organelle C is mitochondria, of course. Organelle C is mitochondria, site for cellular respiration. Organelle D. Organelle D is, okay, sebab dia cakap organelle, kalau nuclear envelope tu specific structure kepada organelle. Okay, structure kepada organelle. So because this question asks you to label the organelle refer to nucleus. Organelle tu besar. Dalam organelle ada structure. So kalau you jawab nuclear envelope, salah. Sebab itu adalah structure, not organelle. So kalau soalan macam ni, dia akan jadi dependent. Your answer will be dependent. Maksudnya, kalau organelle D ni awak salah, function kita dah tak tengok dah. Confirm salah. Okay? Boleh? Boleh? Okay. Kita tengok example yang kedua. Nanti kita back to B ni kita pergi example yang, example yang pertama. Tengok dia punya jawapan. Okay. Jawapan dia ni, organelle A, dia tulis rough ER. Tapi saya bagi salah. Kenapa? Kenapa dia salah? Kena huruf besar. Pandai, kena huruf besar. Rough tu, rough ER. Tak nak ER huruf besar pun tak apa. Rough tu kena huruf besar. Dia kena huruf besar sebab dia term. Term kena huruf besar. So bawah ni terus salah. Organelle B, Golgi body, betul. Modify packaging, sorting, shipping, betul. Organelle C, mitochondria, site for cellular respiration. So organelle D, nucleus, jawapan betul. Center to control cell activities, betul. Okay, state two main components. Two main components of membrane organelle B. Organelle B adalah Golgi body. Dia punya membrane tu diperbuat daripada apa? Bukan dia tanya structure. Soalan dia tak tanya structure. Dia tanya membrane. Membrane, plasma membrane. Plasma membrane diperbuat daripada apa? Plasma membrane diperbuat daripada apa? Siapa-siapa boleh kita tahu? Kita tak belajar lagi tapi saja je bagi soalan. Macam strict sikit. Fosfolipid. Plasma fosfolipid. Boleh. Jawapan satu markah lagi. Ada apa? Kolesterol. Kolesterol. Boleh. Lagi. Glycogen. Glycogen. Glycoprotein. Glycoprotein. Lagi. Carrier protein. Apa dia Yi? Carrier protein. Carrier atau integral protein. Kalau untuk discussing plasma membrane, kita tak guna carrier atau channel. We use integral, peripheral protein. And then kita ada glycolipid. Okay, nanti kita tak belajar lagi sebenarnya, tapi saja nak bagi soalan ekstra. Tengok awak akan ni ke tak. Awak buat ke tak. Okay, bagus buat tapi salah tak apa. Salah tak apa, saya faham kenapa salah sebab kita tak belajar lagi. Sama juga macam ni. Okay, so salah jugalah Alright? Okay. Ada apa-apa nak tanya mengenai worksheet ni? Boleh? Okay. So next time, okay, lepas-lepas, dah masa ke belum? Okay, nanti lepas-lepas ni, okay, lepas-lepas ni kita ni nak, kita buat macam ni. Sebab saya masa seminggu lepas try untuk macam bagi worksheet and then buat dan bagi awak buat terus semua. Ataupun saya tak buat kelas sampai sampai 2 jam and then saya bagi masa untuk awak buat dan awak submit. Tapi ada yang tak buat. So
apa kata kita discuss teruslah. Okay, saya akan, siapa yang dah buat hantar dan kita terus discuss dalam ni. Senang. Kita buat macam ni next time. Boleh kot? Okay, madam. Boleh. Ya. Dia akan, ya. Madam, kalau yang mitochondria tu, kalau kita bagi jawapan macam SPM dulu boleh generate SPM dulu energy. macam mana? Generate ATP. Generate, betul je, technically betul, generate energy in the form of ATP. Tapi itu untuk dalam silibus kita, itu dia punya jawapan, site of cellular respiration. Sebab dia cellular respiration ni besar, so dia banyak tempat dia banyak, bukan hasilkan ATP saja tapi dia akan hasilkan benda lain. Okay, so macam tak tepat lah. Okay, dalam kita, dalam Campbell dia cakap macam tu, so kita ikut Campbell lah. Okay. Okay, madam. Saya takut masa peringkat kat MPP ni terima. Saya takut nanti bila dah marking, okay, kita masa PSPM, ketua pemeriksa tak terima. So macam jadi masalah, sebab tu macam saya strict sikit untuk masa sekarang. Alright, so kita akan sambung. Sambung mana kita dah nak sambung chloroplast kan? Ya. Okay. Kita sambung chloroplast. Okay. Kalau kita tengok chloroplast, chloroplast mana-mana? Saya tiba-tiba function. Okay, chloroplast. Dia punya structure, structure biconvex disc shape, bounded by a double membrane, outer and inner membrane, separated between outer and inner we have intermembrane space. Intermembrane space. And then we have semi-autonomous organelle. It is semi-autonomous. Apa dimasukkan dengan semi-autonomous? Anyone can tell me what is a semi-autonomous? Dah belajar kan mitochondria? Ya. Apa dia, Yi? Can replicate freely. Okay, kenapa dia boleh replicate freely? Iskandar. Irsyad, kenapa dia boleh replicate freely, Irsyad? Sebab dia ada Sebab dia ada? DNA dia sendiri. Yes, sebab dia ada dia punya DNA sendiri. Yes, macam sayuk-sayuk Irsyad. So tak dengar kan? Okay, betul. Sebab dia ada dia punya, thank you juga Aini. Dia ada DNA sendiri. Has its own DNA. So the inner membrane divide chloroplast into intermembrane space and the narrow region between the outer and inner membrane. Okay, and we also have stroma. Stroma is the matrix of chloroplast. Okay, matrix of chloroplast is called as stroma. Inside the stroma, it consists of enzymes. Of course, the enzymes that is needed for photosynthesis, the DNA, the starch granules, and the ribosome. In fact, in the stroma, the enzyme in the stroma is the most abundant enzyme on earth. Satu enzim tu lah yang paling banyak sekali dalam bumi ni, iaitu enzim apa? SES, jazima. Enzim apa? Apa nama enzim itu? Jazima? Mana ada? Oh, jazima tak ada. Okay, Hidayah. Cellulase. Apa dia? Cellulase. Bukan. Lagi? Ada tak yang nak try? Ilham ada?
Ilham tak ada. Ilham pun tak ada. Okey, menarik. Okey. Jia. Jia bukan Jia tahu jawapan tak? Photosynthetic enzyme. Oh my god, that is too general. Okay. Enzim yang paling banyak dalam muka bumi ni. Ya, Alisha pandai. Alisha jawab Rubisco. Yes, the enzyme. The most abundant enzyme dalam bumi ni adalah Rubisco. Okay, Rubisco. Ribulose bisphosphate carboxylase oxygenase. Nama penuh dia. Kita panggil Rubisco. Nanti, SEM 2 nanti awak akan belajar fotosintesis. Kita akan belajar pasal Rubisco. Okay. So tak apa. Itu saja. Just a fun fact for you. Banyak-banyak. Apa dia? Apa dia Azim? Yang proses banyak-banyak. Proses banyak-banyak tu kita belajar lagi Azim. Ya Allah. Okay. Thylakoid found in the stroma series of interconnecting flatten membranous sac. Contain chlorophyll. Of course, thylakoid it contain chlorophyll to trap light energy. Okay, kita tengok pada gambar lah senang. Okay, thylakoid adalah sekeping duit shilling. Sekeping duit shilling adalah thylakoid. Bila duit shilling bertingkat-tingkat, okay, shilling tu we arrange in a stack, we call that as granum. More than one stack, we call that as grana. Okay, sekeping duit shilling thylakoid. Duit shilling bertingkat-tingkat adalah granum. More than bertingkat-tingkat, okay, shilling bertingkat-tingkat ni lebih daripada satu adalah grana. Singular plural saja. Okay, and then this stroma which consists of the enzyme and the DNA, and the thylakoid here, it has chlorophyll to trap. Okay, trap light energy. Okay, chlorophyll is located at the thylakoid membrane. Okay, contoh this is thylakoid. Okay, duit shilling ni adalah thylakoid, membrane dia tu. Dekat membrane dia tu ada chlorophyll which function to trap the light energy. Okay, the stroma contain enzymes for the production of organic molecules. Macam Alisha cakap tadi, Rubisco adalah enzim tu. Enzim Rubisco tu diperlukan untuk hasilkan sugar. Okay, so function of chloroplast, site of photosynthesis. Okay, untuk photosynthesis. Yang ni kita belajar nanti. Yang the one that I highlighted, light dependent reaction, light independent reaction, nanti kita belajar SEM 2. Okay, then we have ribosome. Okay, the next organelle is ribosome. Small dense granules, diameter of 20 nanometer, each composed of large subunit. Okay, dia macam ni, large subunit, small subunit. Dia macam tu. That is ribosome. Large subunit, small subunit. Okay, and that ribosome is made up from rDNA and proteins. So, dia boleh kita nampak sama ada attached to the ER or suspended freely in cytosol. Okay, or attached to the endoplasmic reticulum or nuclear membrane, or it can be found in anywhere in cytosol, cytoplasm. Ya. Macam? Ya. Siapa panggil saya? Ya, Azim. Ya, rRNA ke RNA? Bit of RNA ke? RNA, typo ni, RNA. Okay, sekejap mana nak cendok saya? RNA. Okay, it's not rDNA, RNA. Both made up of rRNA. Okay, salah ni. Ni point tu. Okay, nanti saya betulkan. rRNA. Okay. Right, that is ribosome. Okay, macam saya cakap tadi, large subunit, small subunit. Site of photosynthesis, that is the function. Site of protein synthesis. So, photosynthesis pula. Okay, site of protein synthesis. So, kalau free ribosome ni maksudnya ribosome yang duduk dekat cytosol. Yang dia tak ada tumpang siapa-siapa. Tak tumpang ER, tak tumpang nuclear membrane. So the free ribosome, it will synthesize protein for intercellular use. So it will synthesize protein to be used in that cell. For ribosome on rough ER, ribosome on rough ER, it will synthesize protein to be exported. Okay, nak hantar, contoh satu sel ni nak hantar protein kepada sel yang lain. Ribosome dekat rough ER lah akan yang hasilkan protein tu.
For example, digestive enzymes and hormones. Okay, alright. Centriole. Next organelle is centriole. Centriole is the hollow cylinders. Okay, hollow cylinders present in pair. Present in pair. Okay, mesti dalam bentuk mesti dalam berpasangan. Okay, held at right angle to each other at 90 degrees Celsius pula. Yang ni, pair dalam bentuk 90 degrees. Okay, that is centriole pair. Then we have, okay, located in centrosome. Okay, located in centrosome near the nucleus. Centrosome is the microtubule organizing center. Okay, microtubule organizing center. So dia macam ni lah. Dia macam central ni, rumah dia adalah centrosome. Okay, rumah dia adalah centrosome. Dia macam tu. Ni central, dia duduk dalam rumah yang dia beri nama centrosome. Centrosome ni adalah microtubule organizing center. Maksudnya dia akan hasilkan microtubule. Microtubule adalah protein yang diperlukan during cell division. Okay, yang dia akan terus macam ni kan. Ada spindle fiber semua kan. That function of centriole help to organize the assembly of microtubule during cell division. So a pair of centriole replicate and each pair migrate to the opposite poles of the cell. So dia akan replicate, then dia akan migrate to the opposite pole of the cell. Dia basically cell division lah. Okay, nanti kita belajar topik 3. Okay, and centriole ni hanya ada dekat animal cell sahaja. Okay, dia hanya ada dalam animal cell saja. Plant cell do not have centriole. Okay, alright. So, awak pergi kepada class point. Pernah buat tak class point? Pernah buat ke? Pernah ke? Tak pernah. Tak dengar. Okay. Pergi saya share link ni. Okay, saya pergi pada saya share link ni dekat grup WhatsApp. Awak masukkan kod dekat atas tu. 90956. Dan awak jawab. Okay. Pergi pada link yang saya bagi dekat grup tu. And then masukkan kelas kod dekat atas ni. Right, dan awak jawab. Boleh ke? Boleh. Okay, dah. Teacher, what is the class code? 90956. Madam, Ya. saya tak boleh masuk. Tak boleh masuk? Dia cakap apa? Dia cakap maximum number of participant ada Maximum. kelas. Oh, okay. Maksudnya dah reach 25. Dia boleh guna 25. Tak apa, nanti kita figure out. Okay. Maximum number. Okay, tak apa. Nanti saya try cari apps lain. Sebab dia dah maximum 25. Awak ada 29. Tak boleh. Kita try nanti kelas lain. Apps lain Okay, so kalau kita tengok jawapan dah Okay. Madam, macam mana nak next question? Macam mana nak next question? Next question. Dia satu soalan je. Oh, ingatkan ada lagi. Tak ada, ni bukan quizzes, ni bukan quizzes. Okay. Oh, okay. Okay, so dia punya jawapan dia, most of you jawab A and D. Of course, jawapan dia adalah A dan D.
what are the two semi-autonomous organelle. So bila semi-autonomous, what are the two semi-autonomous organelle? Tengok. Okay, so semi-autonomous organelle adalah inilah. A adalah tadi chloroplast dan D mitochondria. So ada dua jawapan lah. Okay, sebab tu saya buat what are the two. Okay, alright. So next one, we going to discuss plasma membrane. Tapi plasma membrane ni banyak. Okay, banyak benda nak discuss plasma membrane. That's why before we discussing this plasma membrane, I want you to read on your own. Okay, I want you to read on your own and I want you to submit a video. Awak pernah buat flip grid tak? Pernah tak buat flip grid? Tak pernah. Oh, pernah. Okay, yang ni. Okay, flip grid ni dia macam TikTok. Macam TikTok. Sebelum TikTok ada, flip grid ni dulu ada. Okay, tapi dia macam education punya lah. Alright. So, flip grid, okay, apa yang saya nak awak buat, nanti awak baca. Okay, awak baca pasal plasma membrane and everything. And then I will assign one question in the flip grid and you have to record your response. Okay, maksudnya awak record response tu, awak kena record. Awak explain awak punya jawapan melalui video. Okay, video. Awak boleh explore sendiri. Awak boleh, okay, macam ni lah. Awak boleh masukkan filter. Awak boleh letak dia punya, awak boleh komen. Okay, boleh letak hashtag. Kena tunjuk muka, yelah kena tunjuk muka. Dah lah jumpa awak sekali. Jumpa masa sesi introduction je. Lepas tu dah tak on camera sampai sekarang. Okay, kena tunjuk muka. And then awak boleh komen kepada orang lain pun boleh komen awak punya video. Okay, nanti of course saya akan tengok dan saya akan komen lah betul ke tak ataupun tengoklah macam mana. Okay, tak payah record lama-lama, 30 saat atau maksimum adalah 1 minit 30 saat. Okay, and soalan yang akan saya tanya pun soalan simple, tak adalah soalan yang detail. Okay, so I will ask about the plasma membrane. So you need to study, you need to read on plasma membrane and then please answer the question on flip grid by recording your response. Okay, your video. Ada soalan tak nak tanya? Video tu nak hantar mana, madam? Hantar mana? Flip grid. Video tu hantar kat flip grid. Saya kan dah kita kan ada Google Classroom. Google Classroom tu saya dah synckan dengan flip grid. Nanti saya akan post assignment tu dekat Google Classroom. Okay? Bila hari kelas kita? Hari Selasa. Make sure awak buat sebelum kelas kita pada minggu depan lah. Sebelum Selasa minggu depan. Boleh tak? Itu tak edit. Tak payah edit. Awak buka video, record bla bla bla, dah submit. Rakam je lah. Rakam je lah, tak payah edit. Lagi. Simple je, record je. Lagi? Apa nak tanya? Awak boleh ubah suara awak jadi kartun. Awak boleh buat muka pixel-pixel ni, tapi kalau boleh, ikutlah. Macam mana? Macam mana awak buat selesa? Alright? Okay, Madam. Okay. So, saya looking forward to your video. I'm looking forward to your video. And then make sure you submit before Tuesday, before our class, our tutorial class on next week. Okay? Alright? So kita dah settle lah, banyak benda kita dah settle. Kita dah settle pasal DNA, prokaryotic and eukaryotic cell. And then, apa lagi? Ada lagi kerja ke? Saya pergi. Tak, itu je kot setakat ni. Okay? Then kerja minggu ni, flip grid ni lah. Alright? Okay. Itu saja. Saya rasa sampai sini saja kita akan discuss. Okay. Alright. So, ada apa-apa soalan nak tanya? Apa soalan tak? Ada apa-apa Tak soalan? ada lagi, Madam. Tak ada. Okay, kalau ada, boleh message lah. Yang boleh message saya, tapi make sure message sebelum pukul 11 malam. Okay. Alright. Tak ada apa-apa.
Okey, yelah. Okey, apa kata apa-apa sampai sini Tak ada. saja. Ya, nak stop dah. Okey, sampai sini saja. Assalamualaikum.